Assalamualaikum guys. Assalamualaikum. Assalamualaikum guys. Assalamualaikum. Hari ni kita mula merekod untuk part 2 unboxing. Kita nak unboxing seperti yang dijanjikan. Kita nak unboxing GoPro 8. Dah berdebu guys. Dah berdebu. Setelah diperam selama 2 minggu, tak ada masa nak buka kotak. Okey, untuk episod 1 hari tu aku guna bahasa logat-logat Kelantan. Jadi ada komplain juga tak faham. Tak faham demo kecik gapo. Kau tak faham dia kata. Okey, untuk part 2 ni aku try tak kecik Kelantan lah. Kita try guna bahasa yang boleh difahami oleh semua. Tapi faham lah. Lidah ni lidah budu. Kalau dah lidah budu tu susah sikit lah nak kontrol. Mungkin lepas ni aku akan buat video untuk kita belajar bahasa Kelantan. Jadi senang aku nak buat video kecek Kelantan je. Okey. Seperti yang dijanjikan, rancangnya nak jadi antara orang terawal yang buka unboxing ni, nak buat unboxing ni, tapi disebabkan kekangan masa dan kesibukan yang melampau. Kau kata hobi terlalu banyak. Terlalu banyak hobi jadi tak sempat nak buka, tak pakai pun lagi. Okey. Kita buka dulu. Ni kotak pertama. Kotak pertama, cara nak buka dia yang aku tengok. Kita buka daripada bawah. Buka daripada bawah sini lah, stripe biru ni nak baca bismillah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Kita buang habuk. Buang habuk dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Kayak kat sini. Dia ada tulis apa tu? Dia punya siri number. Boleh nampak siri number? Tu, dia punya siri number tu. Dekat bawah kita buka je. Bismillahirrahmanirrahim. Dah buka kotak dah. Nak jerit pula. Bising ke? Itulah cara buka dia. Simple je kot. Nak jadi orang terawal. Kita ada buat group WhatsApp untuk GoPro 8. Kalau siapa-siapa nak join boleh lah. PM dekat bawah, nanti aku letak link yang dekat bawah untuk group WhatsApp. Group GoPro 8 discussion. Nanti ramai-ramai boleh join. Ramai-ramai nanti boleh join. Okey, dia dah jatuh dah. Bawah dia terbuka, tak sempat buka lagi. Dia pun tak sabar nak keluar. Aduh. Tadi ada gangguan sikit. Anak-anak bangun. Bising sangat. Mulut ayah bising sangat. Bercakap bergegar bilik.
Okay, dah keluar. Okay, tengok. Itu lah dia punya boxing dia. Dia tapas stiker dekat dia punya skrin. Kita tengok dulu. Tak ada apa yang menarik. Tak ada apa yang pelik. Bawah ni ada apa bawah ni? Kalau tengok yang Europe punya dia ada memory card. Tapi yang ni rasanya tak ada memory card ni. Aku kena buat macam ni sebab bilik sempit. Dia tak ada ruang pun nak buat video. Tak ada ruang yang tak ada nak buka. Lepas ni aku akan tunjuk. Aku akan record video pertama. Aku ingat nak buat cycling lah. Aku biasa pergi dekat Putrajaya EZR Ride. Nanti aku record video. Tu EZR. Tak ada apa kosong. Dalamnya kosong. Tak ada apa-apa. Oh, dalam ni ada charger. Ada satu bateri. Dia ada bagi bateri. Dia ada bagi satu charger. Dia ada bagi satu ni charger ni. Dan dia bagi satu stiker yang dia boleh tampal dekat helmet. Memory card tak ada. Memory card aku kena beli. Kena keluar duit lagi. Aduh, cara nak buka dia. Macam mana nak buka ni? Kalau tengok juga dekat YouTube. Dia buka belakang ni. Lepas tu tolak ke? Tolak. Tak boleh nak buka. Kita buka atas. Kita buka kamera dulu. Kita buka kamera dulu. Kan jatuh kan. Ni record pakai ni record pakai apa? Pakai telefon. Jadi tak berapa nak jelas. Ni dia punya feature baru yang aku cakap itu. Dia macam magnetic. Dia ada macam magnetic sikit. Dia ada lubang. Jadi lepas ni dia ada yang bagusnya GoPro ni. Lepas ni dia tak payah pakai casing lah. Dia tu boleh pakai macam tu. Tapi aku beli juga casing. Untuk nak selamat pakai casing lah. Kan jatuh kan. Sebab yang GoPro 8 ni dia tak boleh buka. Dia punya lens depan ni tak boleh buka. Kalau dulu yang 7 tu dia boleh buka. Jadi kalau pecah ke apa dia boleh tukar ni lens. Untuk yang GoPro 8 dia tak boleh. Ni yang baru ni. Dah hilang. Dah hilang dia punya tapak dia bawah. Ni Swiss. Ni tempat untuk slot bateri. Dia kena tarik bawah dulu kot. Tarik bawah dulu. Baru boleh buka. Tu. Slot bateri. Tak terang sangat lah gambar. Ada slot untuk charging. Dia boleh buka ni. Macam mana nak buka? Dia boleh buka. Lepas tu pasang balik lah. Tak tahu dah. Tak kerti nak pasang balik. Salah pasang kan rosak. Belum apa-apa lagi. Okey. Cara pasang dia macam tu lah. Okey, kita letak dulu. Ni kita letak dulu. Kita nak buka yang ni. Macam mana nak buka ni?
Okey. Aku pause kejap video sebab nak kaji cara dia nak buka dia macam ni. Tolak je. Tenang ke. Tadi macam apa susah. Ni boleh pakai. Ni boleh pakai nanti kita nak letak dekat. Kalau nak attach dekat motor kan, ini kita boleh pakai. Attach dekat motor ke apa ke. Aku rasa ni boleh letak kat helmet ni. Habis. Ni boleh letak kat helmet. Aduh, lepas ni kena beli memory card. Dalam kotak dia ada manual book kot. Ada manual books. Ini aku kena study. Macam mana nak mounting dekat helmet. Macam mana nak charging. Macam mana nak buka. Semua dia ajar. Ni apa ni? Caution. Ni dia cakap. Kena lock. Your GoPro door is removable. Be sure that it is locked, sealed and waterproof. Kita cari casing waterproof. Nanti kita tak risau sangat pasal benda tu. Ada lagi stiker 2. Ada lagi 2. Jadi okey, kita nak try on ke? Nak try on kamera ke? Nak tengok kamera boleh on tak? Sebab memori tak ada. Ni tak nak buka lagi. Aku buka. Buka buat apa tak? Nanti kena buka juga. Aku ada beli screen protector. Nanti boleh pasang. Dah sampai dah screen protector. Dah buka ni kena pasang screen protector. Cuma hari tu aku ada beli dia punya bag case. Tak tahulah apa masalah. Aku dah bayar. Tapi dekat Shopee tu dia cakap aku belum bayar. Dia cakap pending payment. Aku dah email Shopee report pasal masalah ni. Bateri tak masuk tapi dah on. Macam mana? Try masuk bateri dulu. Kita try on dulu. Macam mana nak masuk bateri? Macam ni kot. Bismillahirrahmanirrahim. Tak sabar nak record video. On satu kali. Tak jadi. Mungkin tak ada bateri lah kot. Aku kena charge dulu kot. Ataupun baterinya salah masuk. So macam betul dah. Betul kot. Kalau macam ni tak ngam. Mungkin tak ada bateri lah. Nak kena charge dulu. Hidup. Aku letak bateri tak ketat tadi. GoPro. Alamak, nampak sampah. Dia suruh setting. Dia suruh setting English. Kita pilih English lah. By using this GoPro, I agree to the term of use available at GoPro. Agree. On ni GPS dia suruh on GPS. Dia suruh install dekat telefon lah. Tapi telefon aku pakai lagi ni. So macam mana? Aku nak pause dulu kot. Aku nak tukar. Dia suruh install dekat telefon dulu. Ni aku terpaksa skip sekejap sebab dia suruh install apps. Aku dah install cuma nak buka. Nak buka dekat telefon tu. Skip dulu. Dia tulis boleh nampak.
Install the GoPro apps on your phone to finish setup and leave your camera on and follow the apps instruction. Kita on dulu. Kita setting dekat telefon. Okey, aku dah connect dekat telefon, cumanya dia tak boleh nak on lagi, tak boleh nak test lagi sebab aku tak ada memory card. Aku kena beli dulu memory card. Saya cukup lah kot video untuk masa ni. Nak SD card. Oh sedih. Nak beli memory card dulu. Okey. Terima kasih. Kalau ada sebarang komen ataupun tunjuk ajarlah aku sebab aku ni baru. Kalau rasa suka dengan video ni, subscribe guys, subscribe. Okey, terima kasih. Jumpa lagi. Mungkin ada part 3 kita tengok, kita godek. Tapi aku rasa ni rasa macam panas lah. Rasa macam panas. Buka tak sampai 5 minit lagi kot, tapi dah rasa panas. Mungkin dia punya jenis dia macam ni kot. GoPro memang cepat panas. Kalau yang sebelum ni pun memang cepat panas. Okay. So buat untuk buat masa ni, aku kalau daripada kotak ni aku dapat beberapa barang. Satu aku dapat ni.
Yang main sekali, kamera mesti ada, 3 charger. Lepas tu ada ni satu untuk bolt ni untuk ikat, dan buku manual lah. Buku manual ada dalam ni tadi. Itulah yang ada dalam kotak ni. Jumpa lagi. Assalamualaikum.